WaterJet ni power tak? Hai kawan-kawan, hari ini saya akan tunjukkan WaterJet High Pressure 180 bar yang guna petrol engine. Jenama Ogawa. Desain WaterJet ni memang dah siap dengan roda tubeless. Jenis tayar tak payah pump angin lah. Dan ada bagi 4 jenis nozzle. Satu untuk sabun, lain 3 untuk tempat tajam tengah kembang. Hose sedut pun ada bagi. Lepas tu, ini ialah pressure hose dia. Pressure hose dia kena masuk sini saja. Dia ada thread kat sini. Lepas tu, ambil je mana satu nozzle yang you nak pakai. Ini ialah cara sambung dia. Wow, tadi saya sudah try nozzle yang tajam, memang sangat power. So sekarang kita cuba tukar nozzle kembang, tengok prestasi macam mana. Okay, ini ialah nozzle kembang. Kalau nak tempah sabun, boleh letak sabun dalam tung sini lah. Tapi hari ini kami tak ada sediakan sabun, so tak dapat nak test lah. So, mesin ni memang sangat-sangat power. Harga dia pun tak mahal, baru RM1,000 lebih sikit sahaja. So, inilah semua tentang untuk WaterJet 180 bar jenama Ogawa ini. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Bye-bye!